Salam semua. Hari ni Kaedah nak share pula resepi kari ikan Kaedah style. Barang-barang ni ikan, tak kira ikan apa. Hari ni Kaedah menggunakan ikan pacu. Daun kari, halba, bawang putih, halia, kunyit serbuk, bawang besar atau bawang merah, serbuk kari. Serbuk kari Kaedah menggunakan serbuk kari giling al-mutakin ni, nampak tu. Kaedah ada promote lagi tu. Nanti sila beli ya, memang sedap rempah kari daripada al-mutakin ni. Kemudian untuk hiasan dia, bendil, cili hijau, tomato dan santan. Hari ni Kaedah menggunakan santan rasa tu pula ya. Lepas tu Kaedah siapkan untuk bahan untuk bawang goreng dia, halia, bawang merah atau bawang besar, bawang putih. Ni rempah campur macam ni Nampak tu, nanti orang tak tahu rempah campur Nampak ni, rempah campur ni kalipu orang panggil. Lepas tu daun kari, nanti kita goreng jadi daun bawang goreng Jom Kaedah tunjuk cara masak kari Kaedah style. Mula-mula kita tumiskan ni bawang yang dah dihiris tadi, halia, bawang putih, bawang merah dan rempah campur dan daun kari Kita tumiskan dulu sampai jadi bawang goreng Tumis sampai jadi bawang goreng. Nampak tu dah jadi bawang goreng ni, kita asing ni, kita angkat dia, kita asingkan dia tau. Nampak tu kita angkat dia, kita asingkan dia. Nanti kita tumis bahan lain pula. Mula-mula tumiskan alba dulu, nampak tu. Tumiskan alba. Lepas tu masukkan bawang yang dah dibelit tadi Bila dah naik minyak ni, bawang ni, kita masukkan rempah kari Rempah kari ni. Kemudian masukkan air. Masukkan air asam asam jawa. Lupa Kaedah nak beritahu tadi, masuk air asam jawa Masukkan santan. Kemudian letakkan ikan masukkan ikan dan letak santan, kita masukkan ikan Masukkan garam. Masukkan serbuk perasa sedikit. Dalam didih dah masak ikan ni, masukkan daun kari. Kemudian masukkan bendil, tomato dan cili tadi. Rich nampak tu, cukup menyelerakan kari ikan Kaedah nampak tu. Buat tau bagi suami anak-anak makan. Dan kemudian dah last ni, dalam didih ni kita akan curahkan bawang goreng ni atas kari ni. Nampak tu. Habis. Cukup menyelerakan Nampak tu. Ni memang style Kaedah. Kaedah kalau nak masak kari, kari ikan atau ayam, Kaedah akan buat bawang goreng macam ni untuk taburkan atas Nampak tu cukup menyelerakan. Kari ikan Kaedah dah siap. Mudah, cepat, sedap, menyelerakan. Bye. Salam kasih sayang daripada Kaedah. I love you all.